Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita teruskan bagi menghemat masa. Dan pelajaran kita yang kedua pagi hari ini, yakni Al-Kabair, menyambung penjelasan tentang dosa-dosa besar. Dan dosa besar yang terakhir yang kita pelajari, yakni dosa besar yang ke-20. Kita telah mulakan mukadimahnya. Dosa besar yang ke-20, dan saya telah mulakan mukadimahnya, berjudi atau al-kimar dalam bahasa Arabnya. Pada siri yang lepas, ada siri yang terakhir, penjelasan kita tentang dosa ini, yakni kita pelajari sama tentang ayat Quran, firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Maidah 90 dan 91. Saya masih ingat. Ya, untuk kali ini terus saja saya menyambung. Kita lihat sejenak tentang bentuk-bentuk perjudian yang berlaku. Judi adalah termasuk maksiat yang tertua juga. Ini warisan jahiliyah. Hingga hari ini pun masih ada. Dan mungkin banyak nanti sesuatu yang tanpa kita sedari itu judi. Ada yang kita fikirkan judi itu tapi rupanya bukan judi. Ada yang kita fikirkan bukan judi tapi judi, dan seterusnya. InsyaAllah itu ada masa sendiri. Tapi izinkan saya terlebih dahulu untuk menyampaikan judi pada zaman jahiliyah. Bagaimana latar belakang dan bagaimana sejarah dosa yang satu ini, khasnya pada zaman turunnya Al-Quran, dengan tujuan kalau kita mengetahui bentuk judi pada zaman Al-Quran diturunkan, pada zaman judi diharamkan 14 abad yang lalu lebih, kalau macam itu pun dianggap judi, begitulah, apatah lagi yang macam ini, supaya kita dapat gambaran seperti itu. Jamaah tentu telah memahami definisi judi. Ya, kalau belum tahu boleh buka saja Kamus Dewan, di sana adalah apa itu judi. Tanya aja Kamus Dewan apa takrifnya, yang sering diartikan satu kegiatan pertaruhan untuk memperoleh keuntungan daripada hasil satu pertandingan atau permainan atau kejadian apa sajalah, satu bentuk kegiatan pertaruhan bagi memperoleh keuntungan dari hasil satu pertandingan atau permainan atau kejadian atau apa sajalah. Contohnya judi bola, teka bola, mana menang, mana menang bola dunia yang taruh pamannya. Ada istilah ya mas sekalian, judi ini sebenarnya dalam bahasa agama, atau lebih baik kalau kita mengambil sejarahnya, bermula daripada zaman Al-Quran diturunkan, ada beberapa istilah. Istilah yang pertama, agama mengenal istilah dipanggil Al-Maisir. Al-Maisir. Dan istilah ini yang popular sehingga dalam Al-Quran, dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-90, Allah sebut kalimah Al-Maisir itu. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir. Wal maisir. Ini istilah yang pertama, maisir. Al-Maisir. Mim ya sin ra. Dalam bahasa Arab, judi yang disebut sebagai Al-Maisir ini sebetulnya berasal daripada akar kata atau root word apa dia? Maisir, 3 hurufnya. Ya, sin, ra. Yasara. Yasara atau yasura, yang bermakna mudah. Mudah. Ya sin ra, maksudnya mudah dari segi bahasa.
Hal ini dapat difahami kerana judi menjanjikan keuntungan mudah. Judi, kegiatan judi yakni menjanjikan keuntungan yang sangat mudah tanpa melalui cara yang susah payah, sebagaimana yang diajarkan oleh agama Islam. Muhammad Rashid Ridha, seorang pemikir, seorang mujaddid, begitulah kata setengah, seorang reformer, murid kepada Syekh Muhammad Abduh, yang terkenal dengan pemikiran-pemikiran yang brilian, walaupun tidak sedikit juga yang tidak menyukai atau tidak menyetujuinya. Cendekiawan Muslim yang berasal daripada Mesir, mentafsirkan kata maisir di dalam Al-Quran itu sebagai permainan bagi mendapatkan keuntungan tanpa menggunakan akal dan bekerja kuat. Kata beliau, yakni satu permainan bagi mendapatkan keuntungan tanpa gunakan akal. Akal di sini maknanya analisa secara logik lah, dan kerja kuat, kerja keras. Itu maisir. Ya main teka-teka kan. Lainlah kalau umpamanya menggunakan akal perhitungan, oh tak apa, saya nak buat pelaburan ini, kalau pelaburan ini begini, dengan mengambil kira lah. Maklum dia seorang investor yang tersohor. Syaratnya betul-betul seorang investor yang tulen, bukan seorang spekulator. Kalau spekulator itu lain ya. Tanya saya Pak Haji Zakaria, apa beda investor dengan spekulator? Saya tidak tahu kedua-duanya. Saya tahu eskalator aja. Eskalator tahulah, spekulator tak tahu. Lain. Cuma semestilah mengambil kira banyak-banyak pun. Memang pakar dan boleh. Akhirnya dapat untung. Adanya itu spekulator apa lebih daripada judi. Ya seperti mana orang judi ini kan orang yang spekulator kan orang judi. Orang judi semuanya kan hanya letak, main teka dan seterusnya. Kata dia Rashid Ridha, yakni satu permainan bagi mendapatkan keuntungan tanpa menggunakan akal sihat dan kerja kuat. Akal sihat, al-aqlus salim dan akal sihat. Sebenarnya kalau orang itu tak gunakan akal sihat, yang namanya akal sakitnya yang digunakan. Itu ini bermakna orang yang judi itu semuanya akalnya akal sakit. Itu maisir namanya. Ada istilah lain namanya al-mukhatarah. Al-mukhatarah. Tadi al-maisir, ini al-mukhatarah. Al-maisir. Ini al-mukhatarah. Ada istilah lain al-mukhatarah. Ibnu Abbas radhiyallahu an mengatakan al-mukhatarah kimar wa inna ahla jahiliyah kanu yukhatiruna 'ala al-mal waz-zawjah. Bentuk mukhatarah seperti mana yang dinyatakan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, yakni merupakan satu bentuk permainan yang melibatkan dua orang atau lebih yang mempertaruhkan harta dan istri mereka dalam permainan itu. Dalam permainan panggil mukhatarah. Yang maisir tadi macam teka-teka lah. Teka, siapa nak, kalau you menangkap betul dapat, kalau you tangkap betul dapat. Atau baling termasuk ni, beli apa? Okey, saya mau beli Wa'iyadzubillah sebab kadang-kadang ada istilah judi haram. Itu masalah ada istilah judi haram, judi. Malam tadi telah dilakukan satu serbuan ke satu tempat perjudian haram. Bila sebut telah dilakukan perjudian terhadap apa?
Tempat perjudian haram. Dah fikiran kita pun akhirnya, oh gamaknya ada gamaknya judi yang halal ni. Ada kadang-kadang mak bapak membawa ke anak-anak dia pergi ke mana, ke tempat kerajaan, ke pesta, ke fun fair umpamanya. Di fun fair itu banyak macam-macam tontonan dan hiburan. Satu dari bentuk hiburan dia, yakni ada di situ diletakkan macam-macam barangan. Ada TV, ada radio, ada handphone, ada apalah basikal, ada apa, ada tisu, ada gula-gula, ada gelang getah depan tu. Macam-macam dia jadi satu. Beli barang, ada satu gelang namanya gelang besi. Gelang besi. Gelang besi itu satu nilai dia RM2. So kalau beli RM10 dapat 5 gelang besi. Tapi gelang besi dibeli tadi bukan untuk bawa balik. Kena baling, betul? Baling. Yang mana yang sangkut? Bila gelang besi yang dibaling, kita dikatakan tersangkutlah iPhone Apple, dapatlah smartphone Apple tu yang harga 2,800. Kalau baling tadi dapat kena gula-gula, ya gula-gula. Kalau nanti tersangkut kat apalah umpamanya kan, bedak sejuk, ya ada bedak sejuk lah. Kalau hanya sangkut kat getah, gelang getah, baling lagi. Tapi ingat biasanya yang mahal-mahal, yang iPhone, yang apa, soroh belakang. Memang tak akan terkena, tak akan tersangkut punya. Dah habis RM100. Mak bapak anaknya nak lagi mah. Wah, dah dapat gula-gula lah, dapat berdak sejuk. Yang ini namanya yang pertama tadi, maisir tadi, haram. Tapi peliknya kadang mak bapaknya yang suruh judi. Alasannya apa? Hiburan, seronok. Walaupun mungkin pegawai pengat kuasa, katalah majlis bandaran ke, jawatan agama Islam ke, tengok bono. Tak kisah pun tengok bono. Oh, budak-budak, tak apa hiburan. Apa dia fikir yang di pinggir judi itu bila pelakunya orang dewasa? Kanak-kanak pun dikira judi. Itu dosa besar. Itu yang maisi tadi. Yang mukhatarah ni jamaah sekalian, yakni taruhan. Letak, kamu letak berapa? 10, 9, 5 orang apa? RM50. Nah, RM50. Jadi satu. Kemudian buat permainan. Siapa yang menang, ambil semuanya. Sebenarnya kena tak barang lah. Berapa sekarang? Okey. Setiap seorang RM10. Plus. Berapa semuanya? Ada 10. Oh, mana terkumpul? Duit terkumpul RM100. Mari kita main. Main apa? Pukul bola, baling bola, tendang bola, apa lagi? Lontar bola, sorok bola. Sebab semua main bola kan. Siapa yang menang, ambil. Tak kira lah permain itu pukul bola ke, tendang bola ke, tampar bola ke, apa? Sodok bola. Kemudian yang menang ambil semuanya. Judi. Yang jenis kedua ini namanya mukhatarah. Pada zaman jahiliyah lagi dahsyat. Bukan wang saja sebagai taruhannya, mereka mempertaruhkan isteri. Wah, jadi bila kawan tu kalah, ya istrinya. Sebab pada zaman dahulu perempuan kan tak ada nilainya, boleh pada zaman jahiliyah. Mana orang jahiliyah menghargai kaum wanita? Wanita tak ada boleh, bahkan kalau masih kanak-kanak tak ada hak untuk hidup. Buktinya bila lahir aja sebagai anak perempuan terus dibunuhnya. Mukhatarah ini bentuk taruhan yang jenis yang kedua. Haram. Hukumnya haram. Nanti akan panjang ceritanya. Jamaah saya tahu jamaah akan tanya bagaimana kalau hadiah. Nanti dulu lah. Kan baru 2. Saya tahu memang ada pertanyaannya nanti. Pertanyaannya. Saya izinkan saya satu persatu dahulu. Jadi orang yang menang, siapa yang menang akan berhak mengambil semua tadi. Dan istri termasuk istri pihak yang kalah. Wah.
Ini tidak boleh, ya. Ini tidak boleh. Yang apa namanya? Ada beza dengan yang pertama tadi. Yang pertama tadi, okey, sekarang kau nak apa? Ni siapa yang menang ni? Main ni. Ni Argentina ke Iran? Argentina ke Iran? Kalau you teka betul, saya bagi. Ni. Saya gandakan taruhan awak. You taruhkan berapa? RM1,000. Kalau you teka betul, Iran ke Argentina yang menang? Kalau tekaan apa betul, saya gandakan. 1,000 jadi 2,000. Tapi bila pernah tak betul, kalah, ambil banyak. Yang itu yang pertama tadi. Messi. Sekarang begini, mari kita lakukan. Awak 1,000, saya 1,000. Siapa lagi yang nak? 1,000. Masih. Sekarang 2,000. Sekarang awak mana? Saya teka Argentina. Awak Iran. Tiba-tiba Argentina menang last minute pamannya. Skor last minute pamannya. Kalau tidak, malu besar. lah kayaknya ambil semuanya. Ini yang jenis macam ini namanya mukhatarah. Tak kiralah taruhannya besar ke, kecil ke, banyak ke, sikit ke, harta ke, bentuk apalah, tanah ke, rumah, bahkan pasangan hidup. Ini pada zaman dulu dah ada tu. Sekarang pun mungkin masih ada. Jenis pertama sekarang ada, maisir. Baik, sekarang orang beli nombor ekor. Beli nombor ekor, teka nombor ekor itu. Apa namanya? Nombor kuda namanya. Apa? Nombor kuda lah. 3 digit. Itu mana ni? Itu maisir kan? Cik, saya nombor ekor. Allah tak dapat. Allah. Itu maisir tu. Wal'iyadzubillah tumarzubillah. Jadi yang kalah habis, kehilangan segalanya. Kemudian jenis yang ketiga, ada istilah yang ketiga, namanya at-tajzi'ah. Yang ketiga ni memang pelik. Tajzi'ah. Saya tahu memang tak nampak dari belakang. Kalau nampak memang hebatlah. Saya dari sini pun tak nampak. Saya tahu memang tak nampak. Tajzi'ah ni pelik ya Mas San. Dan inilah yang bagi saya sangat penting untuk kita jadi panduan memahami judi ini. Sebab kita nanti akan dapat pemahaman begini. Kalau macam itu pun Allah haramkan, begitulah maksud saya. Kalaulah praktek judi seperti itu pun menyebabkan Allah turunkan ayat judi haram, apatah lagi praktek yang seperti ini. Itu maksud saya ini. Yang terakhir ni perlu sangat kita agak panjang ceritanya tentang tajzi'ah ini, tapi insyaAllah saya boleh ringkaskan. Secara ringkasnya tajzi'ah itu begini jamaah sekalian. Macam mana ya? Dalam tajzi'ah ini, ya dikatalah ada terjemahannya lebih kurang, ini terjemahan bebas ya, sebab itu pun merupakan kesimpulan. Saya tak baca hadisnya, panjang, agak panjang. Ada 10 orang bermain. Ada 10 orang yang terlibat main. Niat dia sebenarnya begini. Membeli seekor unta. Dan seekor unta itu harga dia dikongsi oleh 10 orang. 10 orang. Katalah harga unta berapa? RM1,000. So kalau 10 orang, mana seorang 100 lah sepatutnya. Tapi bukan begitu cara dia. Dibuat satu undian, kertas undi. Dan kertas undi itu ada 10 keping semuanya. Semuanya ada 10 apa? 10 undi lah, 10 kertas undi. 10. 7 kertas, 7 kad diberi nilai 1 hingga 7. Diberi satu nilai, saya katalah gulungan ya, undi ya, undi. Undi yang pertama diberi angka 1. Nilai 1. Kemudian gulung lagi, kedua 2. Yang nombor ketiga 3, 4, 5, 5, 6 dan
7. Kan tadi ada 10 ya. 3 yang terakhir kosong. 3 yang terakhir kosong. Kemudian semuanya ada berapa? Campur semua. 1, 2, 3. Mana boleh 10. Nomor 1 ada nilainya 1, 2, 3, 4, 2, 3 ada 7. Nombor 7. Yang 3 terakhir kosong. So nilainya semua berapa? 28. Ya macam-macam matematik sajalah. Alah bukanlah 28 lah. 1 campur 2 campur 3 campur 4 campur 5 campur 6 campur 7. Ada kertas undi 10. Semuanya 10 keping, kan? Keping yang pertama nilainya 1. Kepingan kedua nilainya 2. Kepingan ketiga 3. Kepingan 4, 5, 6, 7. Lepas itu yang 3 yang bakinya kosong. Jadi nilainya semuanya campur ada 28. Nah, secara ringkas begitu. Kemudian macam mana caranya? Caranya letaklah di kacang-kacang digaul-gaul terus diambil dapat dapat 1 dapat 2. Mungkin yang lain ambil. Sebab kan tadi ada berapa orang tadi semua? 10 orang. Awak ada, saya dapat 5. Saya pada tu. Saya kosong. Baik. Unta tadi harganya RM1.000. Siapa yang dapat kosong itu kena bayar. Semua tu 1,000 harga. Siapa yang menanggung harga unta yang dapat kosong? Jadi unta itu lah dibeli, kemudian disembelih dibagi menjadi 28 bahagian. Wah, macam membagi kurban saja. Dilapah-lapah menjadi 28 longgok. Siapa yang dapat undi 1 dapat 1 longgok. Siapa yang dapat undi 5 dapat 5 longgok. Siapa yang dapat undi 7 dapat 7 longgok. Siapa yang dapat undi kosong tak dapat, bahkan dia wajib bayar harga unta RM1.000. Bukan itu saja, nampaknya zalim. Ya, betul, nampaknya zalim. Tetapi ada baiknya. Baiknya apa? Orang-orang jahiliah ni, ini jenis orang ada baiknya sikit lah. Yang dapat 1 longgok, yang dapat 2 bahagian, yang dapat 3 bahagian, yang dapat 7 bahagian tadi kan. Walaupun dapat tapi tak tak bebani harga, kan? Sebab yang dibebankan harga tadi, harga hanya dibebankan pada 3 orang yang dapat kosong tu. Yang kosong tak dapat apa-apalah. Dah lah tak dapat apa-apa, dia kena bayar. Yang dapat 7, dapatlah walaupun dia tak. Tapi sungguh pun dia dapat 7 bahagian, sungguh pun dapat 5 bahagian, dia tak boleh bawa balik. Kerana kesepakatan yang dipersetujui, disedekahkan kepada fakir miskin. Ada baik atau tak ada baik? Ada baik kan? Ada baik. Mereka ni nak bersedekah kepada orang miskin. Macam mana saya nak bersedekah pada orang miskin lah ini? Iyalah. Rasa saya aku seorang sedekah. Tapi kalau aku seorang sedekah seekor unta, tak boleh. Kalau aku kongsi unta ini 5 orang, aku kena bayar. Macam mana aku boleh bersedekah tanpa mengeluarkan? Betul ya? Macam mana supaya aku boleh bersedekah, saya boleh bersedekah tanpa judilah. Sekarang macam mana? Kita pakar ini, kita ambil ini. Nanti yang dapat itu kita sedekahkan. Saya dapat 5 longgok. Ibaratnya 5 bahagian lah. Saya sedekahkan. Saya dapat 1, sedekahkan. Saya tak dapat. Yang tak dapat, dahlah dia tak boleh bersedekah kepada si miskin, dia pula kena
ini satu di antara praktik judi pada zaman jahiliyah yang kemudian Allah turunkan ayat judi. Kalau praktik judi seperti itu pun haram, saya diberitahu, ada kawan beritahu, bukan orang sini, bukan orang Islam sini, bukan orang Islam Myanmar gitu. Apa kata kita main apa salah? Main sukan ke, main apa ke? Main bola ke, main pingpong ke, main badminton ke, main golf ke, umpamanya. Apa kata? Sebab kita ini nak bantu orang susah yang dah di apa namanya ni, saudara kita yang sedang dilanda gempa bumi itu, banjir pantai timur, kasihan dia. Jadi kita nak kutip ni lah. So macam mana cara? Mai kita main golf sama-sama, dan kita letakkan setiap, sebab ni awal kita nak bantu, ikhlas, nak meringankan bebanan orang yang dilanda banjir ini. Ya, jangan kira karena kita orang, tak apalah, kita letakkan RM5,000 seorang. Mari cari main kawan. Berapa orang semua? Okey, 10 orang. 10 orang maknanya RM50,000. Banyak. Kita akan dah sepakat, nanti kita akan hadiahkan. Yang menang, yang jadi juara dalam permainan golf ini tak boleh ambil semua. Dia boleh ambil apa katakanlah 10,000 saja. Dia boleh ambil 10,000. Yang 40,000 disepakati untuk disakan. Yang menang tak boleh ambil semuanya. Yang menang hanya ambil 10,000. Sebab dah sepakat yang 40 mesti ini. Mainlah pong. Menang tak apalah. Walaupun sepatutnya saya berhak dapat 50, tak apalah. Karena dah disepakati hanya ambil yang 10, yang 40. Mungkin orang yang melakukan tu merasa berderma. Yang ambil itu masih ambil 10,000. Kan? Masih ambil 10,000. Apa namanya? 20%-nya. Orang jahiliyah jemaah sekalian pernah buat pertaruhan seperti itu, satu sikit pun tak diambil. Yang dapat 7 bahagian tadi ambil pun. Semuanya kena. Siapa yang menang, siapa yang dapat undi dan menang, dapat kena bagi semua kita. Hanya yang tak dapat tanggung, itu pun judi. Ini praktik judi pada zaman jahiliyah. Yang dipanggil at-tajzi'ah. Apa? Coba sebut. At-tajzi'ah. At-tajzi'ah. Al-mukhatarah. Al-mukhatarah. Al-maisir. Zaman sekarang mana yang banyak ni? Atau zaman sekarang ada atau tidak? Maisir? Praktik maisir? Ada. Mukhatarah? Mukhatarah taruhan ya teman-teman. Yang tajzi'ah? Hati-hati meskiran kan. Yang terlibat itu berbahaya. Lainlah kalau yang terlibat dalam pertandingan itu tak mengeluarkan apa-apa bayaran. Ada sponsor 100%, itu namanya hadiah. Dan itu halal 100%. Sebab itu Allah tidak mengharamkan sesuatu, melainkan pasti Allah akan memberikan penggantinya. Ketika Allah mengharamkan judi, maka Allah menghalalkan hadiah. Hadiah itu, okey, sekarang ada 5 orang, aman, okey, sila. Lomba lari, dari sini ke sana. Siapa yang jadi juara, saya akan bagi hadiah 100% dari kocek saya. Nah, walaupun yang saya berikan hadiah ini sebanyak manapun, halal 100% orang itu ambil. Tapi kalau abang siapa nak ikut ni maraton pagi hari ni maraton ini. Yang siapa yang jadi juara maraton amal ini dapat motosikal. Dapat motosikal 1000 cc. Tapi mesti ada apa namanya, apa dipanggil itu? Apa dipanggil itu? Penyertaan tu lah, yuran penyertaan. Kena bayar yuran penyertaan.
yakni katakanlah berapalah, RM100, RM100 kumpul. Dan dia pun tengok, wah, rupanya kita dapat sambutan 1,000 orang, 10,000. Yalah namanya maraton terbuka kan, 10,000 penyertaan kali RM100, dah berapa tu? 10,000 kali RM100. Wow. Sejuta ya? Juta. 1 juta lah. Katakanlah dah macam dah. Lepas itu motosikal tadi berapa harga dia? Yalah, dia bukan yang mahal-mahal, Kawasaki je dia. Kawasaki lah 1,000 cc, ya 65,000. 65,000 atau 50,000, dah kali 60,000. Tolak, masih untung. Pihak penganjur untung. Kan punya untung kan? Hadiah tadi diambilkan daripada peserta tadi kan? Itu bukan hadiah zaman itu, judi. Kalau apa namanya, yang tajziah itu pun judi. Tajziah tadi kalau kita perhatikan, mana yang untung Sebab yang dapat 7 longgok pun, istilahnya di longgok, pasal unta tadi kena dibagi, istilahnya begitulah. Yang dapat 7 bahagian pun tak boleh ambil. Dia kena sedekahkan semuanya. Hanya kerana dari 10 orang tadi ada 3 orang yang terpaksa laku bayar harga unta. Bertiga je. Yang 7 orang, air tak ada, air dapat satu. Tengok praktik judi pada zaman. Itulah judi yang macam itulah termasuk yang menyebabkan Allah turunkan ayat, ya ayyuhalladzina amanu, apa tadi? Innamal khamru wal maisiru wal sanasnya. Wahai orang yang beriman, hanya saja arak dan maisir, termasuk yang tadi. Di dalam Quran tak disebut maisirnya ya. Baik, di antara 3 ini jamaskan, agak-agak mana yang keji? Yang lebih keji? Yang lebih kotor? Maisir kah, mukhatarah kah, taziah? Mukhatarah. Ya, semuanya dosa, keji lah. Hanya maksud saya begini ya mas sekalian, judi jangan dilihat besar atau kecilnya pertaruhan ya. Jangan bila orang Muslim pergi ke genting main kasino salah, dan yang pergi pun merasa bersalah dan takut-takut umpamanya. Dan kita pun orang Islam melihat wang ni wang jahat. Tapi bila mengajak anak-anak dia pergi ke fun fair, belikanlah gelang besi, baling-baling, kita tak rasa bersalah. Wah, judi tetap judi. Bukan mana, kalau pertaruhannya besar hingga ribuan ribu ringgit, dan itu berjudi. Tapi kalau di pasar malam, di tempat fun fair, itu suka-suka. Sama hukum dia. Berbeza dengan hadiah. Hadiah lainlah. Atau mungkin kadang-kadang apa dipanggil ya, dalam bahasa istilah kita apa dipanggil? Cabutan bertuah. Contoh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, siapa yang ingin ni, karena kita akan memberikan satu ialah katalah orang sedang kutip derma kan, untuk paling cepat untuk derma ni, untuk dapatkan banyak ya, jual meja lah. Jual meja yang sebenarnya jual makanan. Jual meja tak boleh bawa balik. Dan dia pun tahu memanglah makanan tu takkan macam itu pun RM5,000. Nilai makanan tu takkan. Dia tahu memang nak. Jadi okeylah nak derma lebih makanan. Okey, tidak apa-apa. Halal. Dengan syarat tak payahlah ada dicampur dengan yang haram. La talbisul haqqa bil batil. Janganlah kamu campur adukan yang halal dan yang hak dan yang batil. Dah bila dah orang derma dan makan-makan, dan sudahlah diisilah yang elok-elok acara dia. Jangan diisi dengan dipanggilnya yang penghibur yang pelik-pelik. Penghibur yang pelik-pelik.
Tak payah. Katalah itu dah menepati syarat, ini syarat, katalah macam tu. Dah okey semua, dan yang pergi itu pun tahu, yang beli itu pun tahu, ya niatnya nak bersedekah, kemudian dijemput makan. Itu jelah. Tapi pihak penganjur rupanya ada satu acara dipanggil cabutan bertuah. Yang dapat pun sebenarnya, yang tidak dapat pun saya tidak rugi sebenarnya. Sebab memang niat dia ni kan. Maka cabutan bertuah itu tidak termasuk satu daripada tiga ini. Hukumnya harus. Cabutan bertuah tu hukumnya harus. Anda pergi supermarket dan supermarket itu akan menawarkan satu ganjaran biasanya. Maklum baru dibuka supermarket itu, kan? Siapa yang menjadi pelanggannya yang ke berapa macam itulah. Biasanya ke berapa ya? Ke 1000 ke macam itulah. Nanti akan mendapat hadiah kereta. Keluaran Pro 2 terbaru. Orang pun pergi supermarket, bukan beli kereta, bukan beli, nak beli Ajinomoto, nak beli beras, nak beli sayur. Ada yang habiskan dapat bayar RM300 balik. Tak rugi apa-apa. Dengan RM300 dapat barang harga itu. Ada yang esok beli lagi, kawan tu beli baju, beli ini, balik ini. Kan? Memang itu ni. Tiba-tiba akhirnya kawan ni dapat dikesan oleh CCTV. Pihak supermarket dapat mengesannya, ini adalah pelanggan kami yang ke, tadi yang ditekan yang berapa? Ke 1000 kan? Cik. Encik adalah orang yang bertuah. Kenapa cik? Ya ada apa-apa lah. Encik dapat dia. Hadiah apa ya? Encik adalah pelanggan kami yang bertuah kerana encik yang di pelanggan yang ke 1000. Sila encik terima hadiah ini. Pro 2. Halal 100%. Yang tak dapat tak rugi apa-apa. Sebab rugi apa dia beli barang RM10, dapat apa namanya, dapat dengan harga RM10 diberikan RM10. Kan yang tak dapat tak rugi aku dah bayar dah. Aku dah bayar baju RM80 tak? Memang harga baju RM80. Kecuali ada kecuali. Kedai tadi jamaah sekalian, kedai tadi atau supermarket lah, macam mana supaya aku dapat cover balik hadiah aku nak bagi ni? Ni ada niat begitu. Sebab hadiahnya ni nilai dia sekian puluh ribu. Nombor satu, yang nanti hadiah kedua sekian ribu. Ketiga, sedangkan hadiah yang kami tawarkan sebenarnya ada 10 jenis hadiah. Nilai kesemua-semuanya lebih kurang 500 ribu. Jadi kalau semua nanti dapat hadiah, macam mana cara nak cover 500? Kalau ketika itu dinaikkan pula. Barang yang tak sebenarnya disengaja dinaikkan. Pasal apa agak-agak yang biasa orang beli banyak ya. Ini nampaknya sedang musim open house nih. Kalau open house mana biasanya paling laku apa ya? Ada? Dia tahulah, orang jualan tahulah apa agaknya kena. Jadi yang benda-benda yang biasanya paling laku dinaikkan barang harga dia. Tanpa disedari oleh pembeli dinaikkan. Dinaikkan sekian dan dia tahu kalau aku naikkan sekian peratus, aku naik ini nanti dapat jualan sekian, maknanya iya dapat cover 500 ribu, nilai 500 ribu tadi. Dan kita tahu jamaah sekalian, kita tahu kenapa ya harga ni, cik ini ada hadiah, cik hadiahnya sebenarnya ini, tapi sekarang kena ada bayar lebih lah. Kena bayar lebih. Parking biasa RM1 kena RM2 cik ya. Parking jadi RM2 biasanya RM1 atau biasanya free. Cik, oleh ini karena kita ada promosi ini, jadi parking kena bayar lah RM1. Yang ini dinaikkan, yang ini banyak. Dan kita sedar dan kita tahu ketika itu jamaah sekalian kita membeli dan kemudian kita sama ada dapat atau tidak dapat, maka itu sudah termasuk ada unsur judi. Itu tidak boleh. Tapi kalau tiba-tiba inilah umpamanya datang seramai macam ini,
Tiba-tiba yang berbahagi Datuk tanpa diberitahu kita, siapa yang bertuah pagi ni dapat hadiah. Adalah kriteria dapat. Mana sebab ada kamera tersembunyi. No. Mana siapa jamaah yang sepanjang 2 jam ini lebih banyak tidurnya dapat hadiah. Katalah. Habis kelas ditayang dia punya rakaman. Puan gini Puan, nak balik nanti begini ya Puan, nanti dapat hadiah. Ini hadiah ni 100% daripada kami. Jadi Tuan tu dapat sebagai jamaah bertuah. Karena menurut rekod CCTV kami, Puanlah yang sepanjang 2 jam itu terima sahajalah hadiah itu halal 100%. Manalah tahu, sekarang sudah ada CCTV ni jamaah sekalian. Manalah tahu jadi siapa yang paling itu dikira tu walaupun hanya 2 saat. Itu tidak boleh. Yang kedua tadi tidak boleh. Adapun biasanya kalau saya ditanya macam mana tentang hadiah yang diberikan oleh keadaan institusi keuangan dahulu dengan apa BSN ke apa dipanggil ya? BSN. Bukan Jabatan Petuah namanya. Apa namanya? Yang BSN bagi tu? Bank Simpanan Nasional dulu. Si Prima. Itu kena tanya dahulu praktiknya macam mana lah. Duit itu hadiah itu diambil daripada mana? Adakah si penyimpan ini termasuk penyumbang untuk harga hadiah tadi ataupun tidak? Itu kena tanya praktiknya dululah. Kalau si penyimpan ini langsung tak ada kena mengena, bahkan betul-betul ia diambil daripada yang luar bukan peserta, tidak mengapa. Tetapi kalau ia diambilkan daripada peserta itu mana penyimpan lah. Itu saya jadi hukum kita tak tahu jawab sebab kena tahu. Saya pun tak tahu apa tu BSN. Saya pun tak ada simpanan BSN. Jadi itu kena tanya yang itulah praktik dia. Tentang dia kan ada siapa yang dapat CPO, dapat BMW, dapat yang kawan tu, Allah saya tak dapat. Nombor serial number dia kurang 1 katanya. Kurang yang kawan. Jadi saya tak tahu yang tak dapat itu adakah dirugikan. Yang dapat memanglah untung, dia merasa untung kan. Tapi maksudnya adakah yang tak dapat dari sekian ribu orang ni dirugikan walaupun 1 sen? Kalau dirugikan walaupun 1 sen karena hadiah yang diberikan tadi diambil daripada, itulah maksud saya. Itulah yang termasuk judi. Tak boleh. Jadi makna yang tak dapat itu dirugikan. Berbeza dengan cabutan petuah seperti orang nak tadi beli apa? Beli meja makan malam, langsung tak rugi, dapat ke tak dapat. Bahkan ada yang beli meja tak pergi pun. Dia beli meja 5,000 tak pergi bagi orang. Masya Allah, maknanya bukan mengharapkan hadiah itu kan. Memang tak dirugikan sama sekali, dia tahu. Tapi ya sebagai pihak penganjur nak bagi itu. Tapi kalau yang peserta ini dirugikan, dan istilah dirugikan bukan maknanya orang itu merasa rugi atau tidak ya. Sebab 1 sen pun kalau diambil sesuatu hak kita diambil walaupun 1 sen, namanya kita dirugikan lah. Dan 1 sen yang diambil daripada hak orang lain ini adalah dosa. Kalau itulah untuk mendapatkan nilai hadiah yang diberikan itu tidak boleh lah. Itu saya katakan itu kena tanya yang ngurusnya lah. Hukum datang kemudian setelah diwakaji. Sebab banyak kan macam tu sekarang yang ni tadi. Supermarket mungkin tidak, kalau untung dah banyak, kadang dibaginya voucher untuk jadi itu. Tapi hanya bila harganya tiba-tiba dinaikkan dan kita sedar asal tidak ada pasal nak cover dia punya. Biasanya yang ada zaman dalam itulah, dalam maraton amal, apalagi ada yuran penyertaan, rupa-rupanya diambil daripada ini banyak sekali ni di Indonesia paling banyak. Jadi yuran penyertaan saya saya ingat sangat banyak. Hadiahnya hanya motosikal. Motosikal, kapcai macam tu berapa sangat. Walaupun berpuluh-puluh tapi nilai dia hanya sekian. Walha yang masuk
Itu orang berlomba-lomba untuk buat ni, upacara-upacara ini, program seperti ini. Wow, sebab cari duit yang paling senang sekali. Paling senang. Jadi saya ulangi sekali, yang khasnya tajziah dalam difahami. Kalau praktik seperti ini, niat dia bagus, 100% disedekahkan untuk tolong orang susah. Yang menang, yang dapat pun tak boleh ambil walaupun sedikit. Hanya yang kalah, yang 3 orang tu kena tanggung harga unta tadi lah. Kalau harga unta tu 5,000, 5,000 tanggung 3 orang aja lah. Yang 7 orang, 1 sen pun tak keluarkan. Dan dia malah dapat pula. Walaupun yang dia dapat itu disedekahkan. Ini Allah kata, ini judi ni. Ya, ini nama tajziah, ini tidak boleh, ini haram. Bayangkan kalau yang menang tadi masih mengambil manfaat, sedangkan yang menang tadi tak mengambil sekalipun dari kira tajziah, boleh mengambilnya. Dan yang memprihatinkan kita itulah di funfair yang kadang orang tua mengajak anak itu, bagi saya itu betul-betul sangat menyedihkan. Tapi itulah saya tadi, karena ada istilah telah dilakukan satu serbuan ke tempat judi haram. Tu. Bila ada istilah judi haram tu, malam tadi telah pihak pengawasan telah melakukan satu serbuan ke sebuah kedai urut haram. Mungkin maknanya mungkin ada yang siapa tak tahu. Judi haram tu saya pun kata, istilah tu membingungkan lah misalnya. Judi haram. Tak tahulah itu istilah. Jadi untuk sementara itu saja jemaah sekalian, walaupun masih ada perkara yang belum saya sampaikan tentang judi ini, istilah judi khasnya yang berlaku pada zaman jahiliyah dan apa yang praktiknya ada sekarang, sama ada judi ataupun tidak. Jadi insya-Allah nanti bila pada masa hadapan saya akan sambung penjelasan ini dikaitkan dengan istilah sekarang seperti mana loteri tiket, kupon undian, loteri ya, macam loteri lah, loteri tiket lah, seperti mana pertaruhan dalam sukan ke apa ke, ataupun macam-macam lah istilah sekarang, undian berhadiah, dan banyak lagi. Sebab kadang-kadang orang untuk menarik pelanggan kan dibagi daya tarikan ya, hadiah. Kadang dalam syarikat insurans pun ada hadiah yang. Jadi untuk hukumnya sebenarnya kita kena tahu bagaimana praktik dia. Maksud saya peserta itu dirugikan atau tidak, itu kata kunci dia. Itu saja, mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan insyaallah kita sambung pada masa depan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha